Salting ah, makpulang kok ini pengen dalet sih deh. Makpulang kok ini pengen nah. Salting ah, takut kampak kenjok. Biar rame deh idilnya. Burung kuih dan nye. Nah neka. Makpulang kok. Nah kok. Panda kep kok anak po. Burung rasa. Nih ayo langsung merokum ngin sekarang deh mak pulang kudungan ya kan ya mak pulang kudungan ya nih baru merokum nginu aku ke kulam ina ah aku ke kulam ina oh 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 harangan Panun, panun mak pulang kol. Baru tuan ni mak pulang kol. Tunggak unde. Saya tu mak pulang kol. Dia panu suka ha. Nak kata kata mungkin asumba. Dah mesti kena. Penjuk, mak pulang kol, bawa kol, tu dia, ha, ya ya ya, cium apa? Ya nak cok, jen. Eh, ha, ada apa dia? Jen cium, jen cium. Siapa nak jual kau ni lor? Apa nak jual kau? Kau ni cari ni nak nampak nanti ni cari ni orang. Tuh dia nampak jauh kon. Lepang ni mah. Tunggu. Oh, nampai bu. Nampai nampai bu lah. Nih ngah cari cari ni mah. Sejak bu lah. Nah, ayat itu cuma sama. Hei, tapi nak kini kan dek. Ayo, ayo. Cari kau dah lama. Aau, nampi ni nak cengah ayau. Nong ini banyak, ayau, ngasih kat sana. Oh, niya. Ah, lihat lihat cucu semua. Lihat lihat detet ini. Lihat detet, lihat detet. Lihat lihat bu, cari detet. Cari kena mungkin bu. Ah, cari kena mungkin deh. Lihat tu bulusan bulusan ni bu, yang ngasih ni bu, aku lihat cucu. Aau. Mana ni mungkin? Mungkin, ya, ibu. Kini kita nak. Kini kita. Ah, lihat pada sini apa? Hai. Hai hai boy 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 go. Ini bu ayau. Rezeki pasing. Hai. Agak letak. Ayau ayau ayau. Ayau. Bang pulang ah, udah ya mak pulang kelukun deh pak. Kaki saya nak nunggu cumba. Ini bu ya. Ya, ni bu, kita nak lepas cumba dah siap pengan, pengan cem. Lain busuk pun letek, busuk cah. Ya. Jadi mana dari ini nak kepada dari ini nak teman gen, yang sok pertem dari orang. Yang apa ya saksa? Ya, ya, ya. Hai bu, hai. Hai jerman nak pun. Apa ya dia? Nampi masuk katinya. Ni bu bambu kita nampi apa ya? Chading ni mungkin aku ni uti deh. Oh, chading ni mungkin sini ya, sekarang. Mana lah, chading ni. Hai dia chading ini cengar apa gen? Bok. Takka, pernah. Apa na? Tadi nama macam apa? Wah, saya nak pengah. Hah? Galau ya? Hai nanti. Mana? Abang tahu kini kini ka? Jom malam nak kencing mana? Share kat papa ya video ko. Hai nak pula. Hujung bukan nak cium. Cari nak perang orang cari. Ida pada mana again? Hai bu. Le. Kasna ma? Kasna ibu. Kena mi. Kini ibu. Ibu nula. Ash. Hai ibu tetap. Aw, ada nak pergi onde? Mana? Kamu kena nak pula. Anda lah onde, nak jauh onde. Anda lah, tengah cide. Jangan sakit nak nampang ya han ibu. Aduh, erang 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 nampang nak merang erang. Barat ngasih saya ni mana ni aku ni ya. Barat sana nak pangjual. Saya kau arkin aja, baru video shoot kena. Ya nak sekarang pangnya. Ibu. Tahu tak? Yeah.
Dia dia tak pangai, tak pangai. Bibi nak apa? Sekarang nak pangai awak. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Hai nak pang boleh cikal. Hai ya. Kau ni nama macam apa ni? Aun. Angah ya, kau ni. Mana sih cari apa? Ah ya, ya sak ya. Ya kau ni. Buah. Aun. Do play ya. Eh, lagi ni sih je. Yeah. Nek. Nek je. Oh, ada lagi. Ya. Ya, nak play anda lah ya. Nampak. Ya ya. Nak nak cak. Ah, lagi macam tu dia ni semua. Kau lagi main rumah ya? Sedih pasal kau dah. Ya. Ya. Eh, cipat dah lah dia. Dah lah ba. Dah lah ba. Nama. Hai bro. Hai bro. Oh, ba, suan ni gua ya. Ayo. Ya. Dua. Mau mana? Ah, mau sekali dok. Mau mana? Mau mana? Ah, muka payah ha? Mana dong? Ya dong, mana dong? Napa cakap? Cakap tak napa angja? Ya, cakap tak napa angja? Aku antar ni. Ingat sih. Ya, lade. Napa angberi napa angha? Bisa napa angin? Napa angin berani berdok? Ya dong kan? Ya dong napa angha? Ya dong. Aro, ya dong. Ya dong napa angha? Ya dong. Ya dong napa angha? Ya dong. Ya. Cakap tak kasam napa angja? Ya. Bantang tangan kini aro. Ya, ya kapat. Berapa kapat lah? Aro, kita cipu dong mana? Aro, dua pangan ngau deh. Jem mangan. Dua pasti baik ni. Hai. Nengah si cari ni mana nak aku nak cari ni mana ni? Tahu napang cari ni yang bisong, napang nak tanya bisong, napang yang besar, napang yang mana? Napang yang bisong tinggal apa? Yang napang kalau sekolah dia tak lazim ya gemukan, lebat mana? An itu pun tak lade. Tahu deh, awal dulu tapak kon, kita tahu kena napang yang kata kata kena bisong, ya. Kena napang bisong, dekat ni ba. Nengah si cari ni mana sih ni? Nengah si cari ni mana nak? Kasih nak jepet. Napang ya. Napang injo. Ali ali. Hari baru nak nak niya. Ya ani bu ya. Ya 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 ya. Hai. Baik sih wek. Okay. Oi. Hah. Tangkap lagi. Hai ibu. Hai ibu. Bây giờ chủ bốc bỏ lên cặp con xin đê. Chủ bốc nào không? Chủ bốc nào không? Chủ bốc nào không? Thầy bốc. Thầy bốc. Chủ bốc nào không? Chủ bốc nào không? Thầy bốc. Thầy bốc nữa. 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 Ini orang kiris kiriskan. Hari bu, hari bu. Bah, hari bu, hari bu. Aku sambo, askar bu dah. Aduh, lubang nak kena. Siapa tu? Lubang kol, kol. Main apa lah kol? Ini nak pergi ke mana? Mudung kau yang cem. Hai. Ya, niket nama ni ya. Hai, kau berai. Ya. Kau pada besok. Hai. Tua nak nak pau di. Pas kong kong gen. Apa kan? Dah pelit ni ya. Mana yang pilih dia untuk lepas ni? Ia nak puri dah lah ya. Tak tahu dia. Ya. Dia ni kemana tu mak? Macin jok, jangan kelam. Yang ni dah.
아름이 책 넣어가지고 그런 거 이게. 아, 보죠. 아이 자식들 이거 같이. 아야. 아우. 엄마 바닥과 하이랑. 얘 잡은 앞방자.